Ada. Woi, dengar suara gue, woi. Halo. Halo, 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 dengar enggak? Dek macam, dengar tak macam? Alamak, seorang pun tak dengar suara aku ni. Kepala panah lah pun dek lah. Hello? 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 Kita berempat. Hello? Hey. Hey! Hello? Testing 1, 2, 3, 1, 2, 3. Testing, testing. Dengar tak? Hey. Hey. Hey, hey. Hey. Makcik, mana suaranya? Hey, ada dengar ni suara macam? Tak ada dengar macam? Lu ya? Tak boleh make it ni. Ataupun lua, mungkin kita salah ni kot. Kita boleh make it. Mantap. Kereta pula tu, mantap kali. Ada kereta. Oh, okey. Eh, tak nak pakai mesin ni. Hello, macam! Oi! Apa ya? Lari dah. Aku dah tempat dah. Aku pun dah empat ni. Tak boleh lupa entertain contendery. Come on bro, what's up bro? Mana nak come on ke? Tengah suara pun tak dengar macam mana ni. Mantap Aiko. Mantap Aiko. Okay, kita sana ni. Yeay, datang tu looting. Datang looting je. 23, pecah sudah. Mantap Aiko. Tak make it, tak make it. Make it ada, pasti. Tidak dengar suara macam. Hei. Mantap cu, thank you dan star macam. Halo, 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 dengar tak? Halo, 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 halo. TH2, TH2. Halo, halo. Halo, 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 dengar tak? Dengar tak? Halo. Halo, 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 dengar tak? Dengar tak? Halo, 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 halo. Halo. Halo, halo, dengar tak? Halo, halo. Halo, halo, dengar tak macam? Macam, macam, dengar tak? Macam, halo, halo. Hati-hati, dekat rumah ada. Halo, halo, macam, mari. Tu, dia naik motor. Naik motor, macam, tembak motor, mari, macam. Rumah mana, mari, macam. Mana rumah, mari, macam.
Tamlen lepas itu chicken tandoori. Tamlen lepas, tamlen lepas macam. Tamlen lepas ada lagi macam. Kita kecil lagi. Nampak cabin kuning je. Wey, kuning je. Tak boleh lupa macam chicken tandoori macam tu. Ais, ni banyak. Hey, tak boleh lupa itu sampai chicken tandoori. Saya tak boleh lupa sampai chicken tandoori. Banyak kali macam ni tak guna banyak-banyak macam tak pakai macam tak ada pakai macam. Hei! Hei! Dah tak dengar suara kita lah, pundik lah, pundik awang. Oh mati dah. Mati. Dah tembak-tembak kan. Alamak dah ambil bagi 3. Dah ambil. Nak dah guna. Macam. Kerja. Okey bro. Assalamualaikum abang Kukan. Semoga sentiasa diberi kesihatan yang baik dan dapat buat live hari-hari dan juga kakak korang. Ya Allah, amin. Tambah-tambah 14 tu. Padahal dia tak tulis pun. Boleh tak macam tu kan? 14 kita tambah-tambah. Ini namanya apa? Penyampaian palsu. Kan tak dengar suara kita ke? Macam mana ke? Haji Cinggay. Oh Cinggay, what's up bro? Thank you for the star. For the star eh. For the 5 star. Bukan apa ni, cuba restart emulator. InsyaAllah boleh. Okay, kita try. Let's try, kita try. Diorang punya suara ni macam-macam bocah. Manja kali. Anak manja, anak mama. Weh kakak korang buat sini bagi aku. Biasa anak-anak manja ni kakak dia mesti comel-comel kan. Baik je kan. Adik nak apa? Adik nak diamond lah. Ni lah. Dek jom teman kakak. Kakak nak jumpa abang kau kan. Ha kan. Biasanya kalau anak-anak manja macam tu lah. Kan? Betul tak? Nak manja cuy. Tak boleh lupa. Hey, tak boleh lupa itu sampai chicken tandoori. Saya tak boleh lupa sampai chicken tandoori. Aduh. Ada. Mana? Aku tak tahu kat mana. Oh, oi. Tak apa, masuk belakang kanan ni. Bahaya, bahaya, bahaya. Aku rasa dia tahu ni. Sudah. Alamak. Wei, bunuh macam. Bunuh macam. Macam sini mari. Aku betul buka ais tadi sebab tahu dia level sampai sempat kan. Satu. Dah satu-satu datang. Singgi habis. Baru tak tahu sini. Ais banyak. Ada perlu launcher. Dia pakai launcher tu. Tak boleh lupa itu tandoori macam. Itu tandoori macam. Tak boleh lupa macam. Kita try pakai launcher lah. Try pakai launcher. Launcher. Loncer maca ini, loncer maca. Dari depan. Berarti dari depan. Mak, suara mati sudah.
banyak. Halo guys. Wei, jangan tembak lah, wei. Mana-mana? Lala, tembak, tembak. Boom. Ha, kono jang. Boom. Finally launcher kita function kan. Alright guys, buya untuk video kita kali ini. Pada mereka yang tak subscribe, sila subscribe dulu YouTube kau kan. Alright guys, setakat tu sajalah video ni. Jumpa korang next time. Assalamualaikum dan peace. Okay, mantap guys. Berapa kill geng? 7 kill eh, bukan kaleng-kaleng guys. Okay, bye.